Ya. Picture. Ya, dah. Laung sama Encik. Picturemu. Ah, sudah sibuk. Okey. Sikit ting ai lah gunung kuan lang slowly lang. Ada lama nak. Ang brand seraya kudakan. Dia lah mau picture di gunung ai nak ulak kau dah bana nak kau climb. Ada tu opus ada naik brand sepi dia mau gunung ina. Kadang naik kuan mana naik pula. Dia nak pergi urungan tu sebau. Ada lah. Dia opus bakal naik brand. Di likon island dia kenyo, no? Dia ada pesan liko inde. Pergi apel lang tu ganang tu ba. Kita. Di bar kada over as soon. Nak cukup tu lu. Okey sudah. Di tunggu kanan dana ba. Iban mak.